90% projek kesejahteraan rakyat di bawah kendalian Jabatan Kerja Raya JKR berjaya disiapkan mengikut tempoh yang ditetapkan. Ia menerusi peruntukan kerajaan di bawah Rancangan Malaysia ke-10 RMK-10 yang mencecah RM5 bilion melibatkan semua kementerian. Ketua Pengarahnya, Dato' Adnan Muhammad Hussein berkata, jumlah projek yang berjaya disiapkan ialah sebanyak 5,000, manakala baki 10% yang tidak dapat disiapkan akan dipantau termasuklah kontraktor terlibat. Selain pada bina jalan, kita juga bina hospital, bina klinik, sekolah-sekolah, ibu pejabat polis, dan selain pada itu kita juga bina JT-JT. Almost every ministries lah yang kita provide the service lah. Kos paling tinggi dibelanjakan untuk projek di bawah Kementerian Kerja Raya, manakala projek terbanyak membabitkan Kementerian Kesihatan. Beliau ditemui selepas merasmikan Hari Inovasi JKR di Bayan lepas.